Al-Faqih berkata, Muhammad bin Al-Fadl menceritakan kepada kami dengan sanadnya dari Abu Sa'idi Al-Hudri, di mana ia berkata, ada seorang sahabat muhajirin mempunyai keperluan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan ingin bertemu dengan beliau sendirian untuk bisa lebih leluasa mengungkapkan permasalahannya, sedangkan waktu itu beliau berada di Batha, mengatur pasukan. Beliau biasa mengelilingi pasukan di waktu malam sampai menjelang waktu subuh untuk selanjutnya mengerjakan sholat subuh. Akan tetapi pada malam itu beliau tertahan sampai pagi. Ketika beliau baru saja naik kendaraan, tiba-tiba orang muhajirin itu datang dan memegang tali kendali unta beliau seraya berkata, "Wahai Rasulullah, saya mempunyai keperluan denganmu." Beliau bersabda, "Lepaskan, kamu akan mendapatkan apa yang kamu inginkan." Akan tetapi orang itu tidak mau melepaskannya. Beliau khawatir bahwa sholatnya akan terlambat, maka beliau memecut orang itu lalu beliau meninggalkan orang itu lantas mengerjakan sholat subuh. Setelah selesai sholat, beliau menghadap kepada jamaah seraya bersabda, "Siapakah orang yang aku pecut tadi?" Beliau mengulangi lagi sabdanya, apabila ia berada di tengah-tengah jamaah maka hendaklah ia berdiri. Orang muhajirin itu berkata, "Saya berlindung diri kepada Allah kemudian kepada Rasul-Nya." Beliau bersabda, "Kesinilah kamu." Setelah ia mendekat, beliau duduk di depannya dan memberikan pecut kepadanya lantas bersabda, "Pecutlah aku sebagaimana aku memecut kamu tadi." Ia berkata, "Saya tidak akan memecut Rasulullah." Beliau bersabda, "Tidak apa-apa, pecutlah aku." Ia menjawab, "Saya tidak akan memecut Rasulullah." Beliau bersabda, "Tidak, kamu harus memecut aku atau memaafkan aku." Ia lalu membuang pecut itu dan berkata, "Wahai Rasulullah, saya telah memaafkan kamu." Kemudian beliau bersabda, artinya, "Wahai segenap manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhanmu, dan tidaklah seseorang di antara kamu menganiaya orang yang beriman melainkan Allah akan membalas kepadanya nanti pada hari kiamat." Beliau juga bersabda, "Sesungguhnya orang-orang yang dianiaya itu adalah orang-orang yang beruntung pada hari kiamat." Diriwayatkan dari Sufyan Ats-Tsauri bahwasanya ia berkata, apabila kamu menghadap kepada Allah Ta'ala dengan membawa 70 dosa yang berkaitan antara kamu dengan Allah itu lebih ringan daripada kamu menghadap kepadanya dengan membawa satu dosa yang berkaitan antara kamu dengan sesama manusia.